Macam mana keadaan wuduk orang sakit yang najis sentiasa keluar daripada beg kencing, iaitu beg najis? Iaitulah ambillah terus wuduk macam biasa, dan sebelum tu bersihkan beg najis. Beg najis ni dimaafkan air kencing atau najis yang duduk dalam beg, dan maaf najis yang duduk dalam wayar daripada perut pergi ke beg. Adapun luar tu wayar, tak boleh ada najis. Hak tu wajib kena bersih. Dalam ambil wuduk, dalam keluar najis, sah pada syarak. Kerana diberi keringanan. Al-masyaqqatu tajlibu taysir. Bila kepayahan seperti itu, tidaklah diketatkan hukum, maka diberi hukum yang mudah bagi dia.